Baik terima kasih Zehra. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kawasan perkampungan di Sarawak yang terletak di sepanjang jalan pesisir bakal dilengkapi dengan skim perumahan moden dalam masa beberapa tahun akan datang. Mendedahkan perkara itu Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, melihat kepada skim pembesaran kampung yang digunapakai ketika ini, ia bukan hanya menyediakan lot kediaman malah dilengkapi kemudahan asas lain termasuk kawasan bagi industri cottage. Tambah Datuk Patinggi Abang Johari, buat masa ini permintaan bagi skim tersebut diperluas lagi setelah mendapat banyak permohonan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Adun berikutan kemudahan yang disediakan. Bercakap pada majlis perasmian skim pembesaran Kampung Sambir Semarahan hari ini, Datuk Patinggi Abang Johari turut meluluskan skim tersebut bagi Kampung Tambirat untuk fasa 2 dan ketiga. Sebidang tanah berkeluasan kira-kira 20 hektar telah dikenal pasti di kampung itu untuk melaksanakan skim tersebut. Datuk Patinggi Abang Johari menjangkakan masa depan yang cerah di sepanjang jalan pesisir dari Samarahan sehingga ke utara Sarawak dengan adanya skim perumahan termoden ditambah dengan pembinaan jambatan Batang Lupar yang merupakan jambatan terpanjang di Malaysia. Situasi itu pastinya akan merancakkan lagi sektor ekonomi dan pelancongan di sepanjang jalan pesisir. Justeru itu beliau menasihati rakyat di negeri ini untuk terus menjaga perpaduan yang telah sekian lama terjalin ini bagi memastikan pembangunan pesat yang dirancang ketika ini berjalan lancar. Dalam pada itu kepimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg mentadbir Sarawak disifatkan cemerlang apabila berjaya menarik banyak kemasukan sumber kewangan. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah berkata dengan adanya kelebihan kewangan itu, Ketua Menteri berupaya memperluas lagi skim pembesaran kampung untuk manfaat semua rakyat di negeri ini. Menurut beliau melihat kepada skim pembesaran Kampung Bagi Asajaya Jaya, sejumlah 269 unit telah diluluskan melibatkan seluas 38.52 hektar tanah dengan jumlah peruntukan sebanyak 45 juta ringgit. Daripada jumlah itu, 100 unit rumah akan dibina di Kampung Sambir dan pembinaan akan mengambil masa selama 24 bulan bermula bulan Jun tahun ini. Berucap pada majlis perasmian skim pembesaran Kampung Sambir, Dato' Abdul Karim yang juga adun asal jaya berharap impian Ketua Menteri untuk membangunkan kawasan luar bandar menjadi realiti, justeru berupaya meningkatkan taraf ekonomi penduduknya. Dalam majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan sebanyak RM50,000 kepada pasukan bola sepak Sambir Bestari untuk menghancurkan kejohanan bola sepak Piala Perpaduan. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEK, menyarankan ahli koperasi untuk menceburi sektor franchise sama ada dalam perkhidmatan ataupun produk. Menterinya Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Kujakfar memberitahu franchise kini boleh diusahakan secara gerai yang tidak memerlukan modal besar seperti franchise sebelum ini. Contohnya kalau ada di orang di Lundu mempunyai satu produk yang bagus yang akan dinilai oleh pihak PNS layak diperfranchisekan. Dia akan menjadi franchisor. Bila jadi franchisor, dia wujud 15, 16 saja kios, kedai, he's going to be a millionaire. Saya assure you. Contoh dah ramai kita lihat. Jelasnya koperasi boleh mengambil peluang ini untuk memperluas perniagaan masing-masing, terutama koperasi milik Buyu Putra yang masih bergiat dalam sektor kredit kepada ahli. Usaha ini selaras dengan dasar keusahawanan negara 2030 yang menyasarkan syarikat kecil sederhana SME menyumbang 55% keluaran dalam kasar negara KDNK berbanding 38.9% sekarang. Beliau menyatakan demikian dalam program Malaysia Prihatin dan program kemasyarakatan koperasi di Lundu. Program sehari itu antara lain memperkenalkan agenda Suruhanjaya Koperasi Malaysia di peringkat Sarawak supaya penduduk di sini tidak ketinggalan dengan program yang disediakan pada majlis sama beliau turut menyerahkan bantuan di bawah kawasan Parlimen Santubong dan agensi Medek. Pembangunan di kawasan Tarat melangkaui sasaran yang dijanjikan dalam pilihan raya negeri ke-11 yang lepas. Menteri Muda Permodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Datuk Roland Sagahwi berkata, dengan suntikan geran projek kecil luar bandar, MRP mencecah RM25 juta ringgit sejak 5 tahun lepas, pelbagai projek berimpak besar untuk rakyat berjaya dilaksanakan dari masa ke semasa, kita meningkatkan lagi penggunaan di kawasan. Tumpuan adalah tumpuan besar adalah untuk membangunkan kawasan luar bandar. Datuk Roland Sagah yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tarat menambah kesemua perkampungan di kawasannya kini telah dihubungkan dengan akses jalan berturap yang memudahkan pergerakan penduduknya. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan majlis sembutan Hari Air Sedunia 2021 di Kampung Sira, Serian. Dalam sembutan itu beliau turut melepaskan sekitar 300 anak ikan tengadak ke dalam Sungai Sira bagi tujuan menyeimbangkan ekosistem sungai berkenaan. Walaupun berdepan ancaman pandemik COVID-19, namun sambutan Hari Air sedunia tetap diraihkan secara sederhana di Miri dengan mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. Berucap pada majlis itu, Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Sebastian Ting menekankan bahawa air amat bernilai dalam kehidupan dan perlu dihargai oleh setiap masyarakat. Datuk Sebastian Ting menambah air memiliki nilai yang sangat besar khasnya untuk kegunaan isi rumah dan pengurusannya yang baik menyumbang dalam aspek kualiti kesihatan, pendidikan, malah integriti persekitaran semula jadi. Beliau berkata demikian ketika melancarkan Hari Air Sedunia 2021 Anjuran Jabatan Pengairan dan Saliran JPS bahagian Miri di Kampung Pulau Melayu Miri. Bersempena hari istimewa itu juga, JPS JPS Bahagian Miri mengadakan gotong royong mengutip sampah di Sungai Miri dan kawasan sekitar yang terbabit. Turut hadir pada majlis itu ialah jurutera JPS Bahagian Miri Insinyur Hiu Si Tian. Sekian berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Zehra di Angkasa Puri. Silakan.